di domba kita. Domba kita dapat duit tak? Skupnu, ratnu, usna, bom. Skidi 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 bom. Jadi jagoan lo. Skupnu, ratnu, usna, bom. Skidi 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 bom. Itu dia guys, aku tadi kejar. Boom! Skip it, skip it, skip it! Boom! What the fuck? Scoop nu! Rat nu! Usna! Boom! Loh kok hilang? What? Diam-diam lah! Scoop nu! Rat nu! Usna! Bye, have a great time! What? What the fuck?